Hello guys, so nama kita kena hari ini video nak milk gun ni kau mesti kita pixel game ni. Milk gun deh, bi movement hadan doh ni. Movement jadi ni jemang kita deh na. Movement jadi ni la, ini kita hara kita deh doh. Ini pas tu mah, hara kita kiri deh netta doh deh ni kita, deh ni kerang. Hari abis ni yang mau, dan movement jadi doh na, wajib baru big gun deh. Islam box keluar ni deh doh. Still loading, hari apa? Ini kalau kita table level lagi hilang, table level kandeh. Dan ni dia itu mampu video kerana megi sabun yang istirahat dalam. Hari abis ada yang umat jalan dah wajib ni rainbow seeds betul ini kandoh ni. Umat jaga dana rainbow dolah kena tu tapi seeds dolah kandoh ni. Ini demi rainbow seeds dola kerja aragana itu anu. Sama ni ni tuna kaki dah indo ni. Ini tu ting rainbow seeds ti saya kata aragana. Ni ada indo ni, kau dekai hara kata ya kami movement jadi tuna tu udah ni ni apa ni kiri kah. Ini demi movement jadi tuna kata rakat dah indo. Itu kau dekai ni ti saya kata ni ni mama dah nanti bawa hada lagi ni. Ekor saya mau gani ni. Itu asalnya awak seno cooking mix. Cooking mix, ekam movement chatan de visak kena. Jadi cooking mix ekam ini kakatan de mandiran de visak kerang orang berenda na. Ani, visak kata. Dengan apa yang ekam hadan ni kau hendak elah beranda. Jadi, walaupun dengan rainbow ata arugi na, landing kiri hilalah ni, landing kiri hilalah orang la etika. Hit bandu ni, hit bola betul dah la. Payak tambah yang ni hit bandega. Itu asalnya kabel villa, milik kerja hilal. Muma chadan tini, muma chadan de milik kerja level la pendo ni, abg range level ni kap pendo ni. Level 2 hari 3 hari bandu ni. Inda bandel landek kerja hilal bandal na. Itu ni mungkin landek sedikit kerja na. Mampuk mak dah ini bandega jauh itu galan bulan ni. Bilin nanti naik beri hilal naik kau dah galah yang dor mangnya beri stream orang tergila dina. Dan nanti kau kini kini orang komen tak dah ni. Menteri dah hilal awal lagi green body ke hitam, ada tiga. Ada air tiga hitam orang pasai, orang tu green body anda pulau minum yang orang tu mah green body ni. Ini green body. Itu pasai green body, aduh orang pasai, awal minum yang orang minum dekat yang dor ni. Ini lagi milik kerja hilal. Mungkin ini movement kini kita dua orang dulu. Movement itu dia orang bersama dengan create kita di mana, mungkin create kita di mana. Ini dua orang bersama binari dahaya ganja di mana. Mungkin craft time juga binari dahaya. Itu orang yang baru tu nak kau lihat orang, ada orang binari dia kau lihat orang. Itu kita XP kasih panah kau binar, kita green boy kau kat mana movement kau kat mana ada. Itu asalnya, kita nak create, baru nak apa sih create kerjaan tu. Yang kelilah mampir nana, memang ada kat tempat movement, tiga orang tiga, tunat tiga nama. Ini tu nabi, hari kerja dia balam. Tukar hari kerja ini dalam mampir baru mampir nana, kita ni land books, mags gila, go to terabila kerjaan tu. Agaknya ganda dina, kami movement, namun tiap kali media api handai kita ingat ada api level itu tapi nanti level apa yang dapat anda api yang kita unlock kena. Kerana kami tinggal, kami tinggal orang terbina kita awal pasai, kelima udah dia anu ni, mana tu? Mata kita yang ganda kami pixel HQ kita ini, kami tinggal pixel HQ kita, atau pixel HQ kita ni kan kini udah dia anu ni, kelima anu. Gear pasai, betul ni inna main haraga. Egal lah, mea saman ni ting, api mohon jadi paham. Kiri, ekad deh ni boh kalatur kini. Gear tu nak kaki dua paham, mohon tu nak kita dua paham. Kiri ekad deh ni.
පස්සේ දැන් ඔයාලට ටර්ඩ් හම්බ වෙනවනේ. ඒ ටර්ඩ් වලින් කරන්න පුළුවන් මෙතන මේ ඩස්ට්බින් එක ක්ලික් කරලා ෆර්ටිලයිසර් හදන්න පුළුවන්. ටර්ඩ් 20ක් ඕනේ. එතකොට XP 1300ක් හම්බ වෙනවා. එතකොට ඒක හදන්න විනාඩි 5යි යන්නේ. හරි අපි දැන් මූමන්ට් දෙල බලමු. මේ මූමන්ට් එක අරගෙන මේ හරක උඩ ක්ලික් කරන්න. හරක උඩ ක්ලික් කරාට පස්සේ එයා කිරිද නැත්තම් කොහොමද එනවද කියලා පැයක් ඇද පැය විනාඩි 20ක් ඇතුළත තමයි බලන්න පුළුවන්. හරි එහෙනම් මම පැය විනාඩි 20කින් ඔයාලට පෙන්වන්නම් මොන වගේ රිසල්ට් එකක් එයිද කියලා. හරි අපි දැන් ගිහිල්ලා බලමු. කිරිද කොහොමද කිරිද නැත්තම් කොහොමද දීලා තින්නේ කියලා. හරක ගාවට යනවා. බලමු. ටර්ඩ් එකක් දැයලා තියෙන්නේ නේ. නෑ කිරි දීලා නෑ. ඔන්නෝමයි කරන්නේ ඉතින් තුන් හතර පාරක් දෙන්න වෙනවා. මේ ආයෙත් මූමන්ට් ප්ලීස් කියලා කියනවා. හරි ඔන්නෝමයි කිරි මේව කරන්නේ. වීඩියෝ වලට ගොඩාක් ස්තුතියි. තවත් මේ වගේ වීඩියෝ එකකින් සුබ දවසක්.